Seorang selebriti wanita ditahan kerana disyaki terlibat dengan penyalahgunaan dadah di sebuah rumah di Kampung Shaleh di Nilai Negeri Sembilan semalam. Sebelum kita lanjutkan dengan isu kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi di video selanjutnya. Menerusi Harian Metro, Ketua Polis Daerah Nilai Superintenden Muhammad Fazli Abdul Rahman berkata, wanita berumur 34 tahun itu ditahan oleh sepasukan ibu pejabat polis daerah Nilai yang membuat serban di rumah berkenaan. Selebriti itu dibawa ke pejabat narkotik IPD Nilai bagi tujuan saringan awal air kencing. Keputusan mendapati wanita itu positif dadah jenis metafetamin. Katanya suspek diberi jaminan polis setelah selesai memberi keterangan. Beliau berkata kes disiasat mengikut Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda maksimum RM5,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.